Seterusnya, kita lihat pula pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu. Okey, kalau kita lihat, dia ada dua kategori, iaitu di peringkat pusat, iaitu Majlis Mesyuarat Persekutuan. Yang seterusnya adalah Majlis Mesyuarat Negeri. So, ada dua. So, kita lihat dahulu Majlis Mesyuarat Negeri. Majlis Mesyuarat Negeri ini adalah apa yang dibentuk di peringkat negeri. Okey, dalam Majlis Mesyuarat Negeri ini, yang paling atas adalah Pesuruhjaya Tinggi British. Di bawahnya adalah Resident General yang berpusat di Kuala Lumpur. Dan barulah Majlis Mesyuarat Negeri bagi keempat-empat negeri ini. Okey. Tapi kalau kita lihat, selepas pembentukan Negeri Melayu Bersekutu, Majlis Mesyuarat Negeri ini sudah tidak berkuasa kerana kuasanya telah diambil alih oleh Resident General. Jadi mereka hanya berkuasa berkaitan dengan hal ehwal agama dan juga adat sahaja. Yang lain semua telah dikuasai ataupun peraturan itu harus diambil, diikuti daripada Resident General yang berada di Kuala Lumpur. Okey, kita lihat Majlis Mesyuarat Persekutuan. Okey, Majlis Mesyuarat Persekutuan inilah yang utama ataupun menjadi nadi dalam pemerintahan pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu tadi. So, yang paling atas adalah Pesuruhjaya Tinggi sebagai pengerusi, diikuti oleh Resident General, dan di bawahnya ada 4 orang Raja Melayu, 4 orang residen setiap negeri tadi, dan juga 4 ahli tidak rasmi. Ahli tidak rasmi ini adalah 3 orang Eropah dan juga seorang Cina. Okey. Okey, apabila terbentuknya Majlis Mesyuarat Persekutuan, akhirnya dibentuk juga Durba. Okey, yang mana British membentuk Durba ini adalah untuk mendapatkan sokongan raja-raja Melayu terhadap negeri-negeri Melayu Bersekutu. Sebabkan oleh dengan pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu ini, kuasa raja-raja Melayu yang sebelum ini sudah kurang disebabkan oleh adanya resident telah diambil alih oleh satu kuasa yang lebih besar, iaitu Resident General. Okey. Jadi tujuannya adalah untuk mendapatkan sokongan daripada raja-raja Melayu. Ahli-ahli Durba ini adalah terdiri daripada Suruhjaya Tinggi British, raja-raja Melayu, Resident General dan juga Resident British. Okey. Dan asas penubuhan Durba ini adalah untuk memperlihatkan tanggungjawab bersama-sama oleh Raja Melayu sebagai pelindung orang Melayu itu sendiri. Jadi itu tadi kalau kita lihat semua tajuk-tajuk yang telah kita lihat dalam bab 3 berkaitan dengan negeri-negeri Melayu Bersekutu. Diharapkan dengan kelas kita ini, kita dapat menguasai keseluruhan tajuk yang ada dalam bab ini, terutama berkaitan dengan kekayaan yang ada di negeri-negeri Melayu Bersekutu yang menyebabkan British hadir dan ingin menjajah negara kita. Dan juga kita akan lihat berkaitan dengan pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu itu, apakah ciri-ciri negeri Melayu Bersekutu, mengapakah, apakah faktor yang membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Seterusnya, yang terakhir tadi kita lihat berkaitan dengan pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu, iaitu ada dua, Majlis Mesyuarat Negeri dan juga Majlis Mesyuarat Persekutuan. Jadi itu saja, harapkan pelajar-pelajar dapat menguasai tajuk ini dengan baik. Ingat, sejarah tidak susah, sejarah itu mudah. Fikir mudah, insyaAllah kita akan dapat dengan senang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.